Kita ada ni saya tengah bayar domacini ni. Ayah, salik lah sini. Untuk. Walau kau boleh ni sih. Kesang mata domacini pita. Ini babu dia nai-nai ni. Oh, jai. Nanti kau dah kampai yang ha, nasi, baik degas ni sasi ane. Dekang baik, bar. Nanti kau dah kau nasi, apa nanti kau lah, apa macam hukun nasi, hukun eh. Okon sih naleng ko laddu bani neng guna. Step step aku kah jenro. Jai tu, bisa sih buri tak kaya. Yo itu dikah dia. Jom, kita lepas macam mana? Beri jawab. Beri jawab. Beri jawab.
우리 신랑 이 신랑 신랑 우리 신랑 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 design is sila ya nalin kor iko ga sindongo nalang kaso nalang kasi sila Jag har klivit över. Vad är man? Tänk igen. Det är bara de kan göra. Det är lagt ut en Sibing lad bukalam na isya mama ko kurko furong na lada. Sibing pista. Unko yung nasa isya. Parang doon na. Sas ka na. Sas ka na. Good jazz, I'm playing that miss lane. You want a good jazz, I'm able to say. My name is Satura Reddy, and play Dio Banana say, which does a common banana go full of Spanish, a good dungs and tie. Lad banana, don't good nigger wear an anne, be sweeping. But Dio Banana say, go for it. Nay, lang the day. Zilele, zilele, ayo ayo, zilele. Gas ni kandam ni, zil malai domacini. Mama sah dengar deh. Bela buat kau ni mana ini? Parti dah gas nong. Nanti orang ni kandam deh. Zilele, zilele, masa ni tu gila mana? Kandam deh. Oi, baru logai ni say. Nareng kol kau, orang pun say. Kita sila, nak buat mana sini? Kita mahu buat gudung-gudung mana besar kan kita? Tu sudah sistem ni mahu. Kau yang mana ni apa labuh ada? Guru neng sedung ni ya, labuh ada. Tak silau mana ni? Anjir. Jangan ni dah stress. Apa? Nee, di situ mana ya? Iya. Tunggu deh ko. Ini tu nasi kan. Ini tu belah. Ini aku rasa kamu mesti coba kan dengan ini. Coba kan tu. Nasi. Ini tu yang aku tu. Ini mana?
Hi, Papa. Good and tan and jagged the way. Eleven, eleven. Cool, come on, and I packed it. Shops are any dura. What is that? Rinello, don't hang banning and cool cone. Idi, idi. Point to win and gona. Idi. Chuck a benny. I was. I don't want to. When in that, I'm going to continue. I'm going to bring him. Then I said, I'm going to go. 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 I'm going Kau jangan antar sampai ni sila nak turci, turci lu jaga nama neng. Mana yang senang? Warna apa? Guru lu baik baik. Guru lu mana ni sih turci? Hmm. Hmm, dah sih ada macam. Ini sih. Lohi bang fokus sih yang jauh. Ladu ladu. Jauh, sudah jauh. Dah bela. Satu lu sahaja. Wih, besar besar. Yang nana lain kura jebai finish katam kau gaya. Ya dek. Sila nai sih dong bau sih. Sila nai. Anak jumpa kerbaik sila. Anak jumpa kerbaik. Kita buat apa nanti semalam kita lepas. Bye bye. Di nanti kakai tata. Bye bye. Kakai semua. Ini si tu mau. Salam kembali Elsa. ตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าใช่ยังตัวเกี้ยวพิตาละคำว่าวิ่งหน้าคำว่าอืมใช่เลยปิดตัวปิดตัวจีพิตาคุณมีเหรียญอะไรกันสิมีเหรียญอะไรกันสิอืมอะไรนะเจ้ามันมาดังอะไรพูดนะเฮ้ยตัวเกี้ยว